Bos Honda Accord 2.4 auto tahun 2008. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tetap kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni ada pedal shift. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.